Keputusan Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara untuk mengambil alih perbincangan bagi pembelian konsesi daripada Kerajaan Negeri Selangor bercanggah dengan keputusan Kerajaan Pusat pada 16 Januari tahun lalu. Keputusan itu sebelum ini membenarkan Kerajaan Negeri melalui Kumpulan Darul Ehsan Berhad KDEB mengambil alih operasi dan penyelenggaraan aset air daripada pemegang konsesi. Nampaknya Kerajaan Persekutuan dah lain dia punya taktik dia. Jadi pada saya, kita akan tunjukkan maknanya Kerajaan Persekutuan tidak mengikut apa yang dijanjikan. Maknanya pada bulan Februari 2008, Kabinet telah meluluskan. Kabinet telah meluluskan bahawa Kerajaan Negeri Selangor akan diminta untuk menyusun semula air dan akan diuruskan oleh anak syarikat di bawah kelolaan Kerajaan Negeri, Kumpulan Darul Ehsan Berhad. Dan Kerajaan Negeri yang akan membeli aset-aset dan daripada concession, dan Kerajaan Persekutuan akan memberi lesen kepada syarikat Kerajaan Negeri untuk mentadbirkan. Itu janji. Sekarang dah 6 bulan dia pula putar tu tak apa. Pada kami yang paling penting janji dia, kata dia putarnya, katanya Kerajaan Selangor tidak dapat berunding dengan konsesi. Jelasnya, penstrukturan semula industri perkhidmatan air di Selangor bertujuan mengelakkan rakyat daripada terbeban akibat kenaikan tarif air sehingga 37% oleh syarikat konsesi pada waktu ini. Supaya jangan terdapat kenaikan air 37%. Kedua, kita janji pada rakyat 20 meter padu adalah percuma. Jadi, kerajaan persekutuan itu, sebab Kerajaan Negeri Selangor ingin membuat perbincangan ini. Kalau tidak, besok rakyat Selangor akan menerima bahana tersebut. Jadi pada saya, ini akan kita bincangkan lagi dengan Kerajaan Persekutuan. Dan dua perkara yang penting, saya minta rakyat Selangor tidak boleh salahkan Kerajaan Negeri Selangor jika dia tidak berlaku, iaitu terdapat kenaikan air, harga air sampai 37%, dan kedua ialah terdapat yang katakan di cancel pemberian air percuma. Nada yang sama turut dinyatakan Ahli Parlimen Shah Alam Yang Muhammad Khalid Samad. Niat Kerajaan Negeri ialah untuk menjadi sebuah kerajaan yang meringankan beban hidup rakyat jelata, dan kita memahami bahawa ianya hanya akan dapat kita lakukan dengan kita membeli syarikat Syabas itu dan melepaskan diri kita daripada syarat-syarat perjanjian yang begitu mencengkam dan mendindas rakyat yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan yang sebelum daripadanya. Ya, dan pihak Kerajaan Barisan Nasional melihat bahawa sekiranya ini berlaku, maka ianya akan merupakan satu kejayaan yang begitu besar bagi Kerajaan Pakatan Rakyat Negeri Selangor, dan oleh kerana itu mereka menyedari bahawa mereka kena menyekatnya. Ya, dan itulah sebabnya pada saat-saat terakhir apabila kita telah membuat tawaran, maka tiba-tiba Kerajaan Pusat pula campur dan membuat satu lagi tawaran. 13 Februari lalu, Kerajaan Negeri membuat tawaran untuk mengambil alih aset dan equity yang dimiliki 4 syarikat konsesi pada waktu ini, namun gagal setelah Kerajaan Pusat turut campur tangan dengan membuat tawaran sama.